kita ada pegang kitab tafsir Ya ayyuhal lazina amanu. Tafsir Ya ayyuhal lazina amanu. Dan kita sampai kepada ayat yang ketujuh. Ya ayyuhal lazina amanu yang ketujuh, yang duduk di dalam suratul Baqarah, surah lembu betina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Faya ayyuhal muslimun wa ya ayyatuhal muslimat ittaqullah faqad fazal muttaqun. Kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, para jamaah Masjid Al-Falah yang dikasihi lagi disayangi kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi hari minggu ini dapat kita bertemu di dalam majlis ilmu kita. Mudah-mudahan pertemuan kita diberkati, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa Allah Taala tambah kita dengan hidayah dan taufiknya, mengganjarkan kita dengan ganjaran pahala yang sebanyaknya, mengampunkan dosa-dosa kita, mengangkat derajat kita, mengangkat mudarat daripada menimpa kita, dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita keafiatan, keselamatan, kesihatan yang berterusan, yang sempurna untuk diri kita, agama kita, dunia kita dan akhirat kita, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita berada di dalam majlis ilmu ini adalah merupakan satu daripada keperluan jiwa dan ruh kita. Maka sebab itu, Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala anhu menyatakan dua perkara yang kita kena tamak ialah ilmu dan juga keampunan Allah SWT. Yang ni boleh tamak. Tamak yang pertama ialah kita tamak kepada ilmu. Ilmu ni tak boleh rasa kenyang, tak boleh rasa cukup dah. Dengan ilmu kita tak boleh rasa boring, bosan. Tapi kita kena sentiasa tamak. Nak lagi dan lagi. Tak pernah kita rasa kenyang dengan ilmu. Itu maksud dia. Kerana dengan ilmu lah kita dapat membaiki kedudukan kita dunia dan akhirat. Makin banyak ilmu, makin bermanfaat untuk kita. Sayyidina Ali kata, banyak harta kita kena jaga dia. Susah. Tapi kalau banyak ilmu, senang kita. Kerana ilmu jaga kita. Harta kita kena jaga dia. Tapi ilmu dia jaga kita. Jadi sebab itulah kena semangat senantiasa di dalam ilmu ini. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam bersemangat dengan ilmu, memberikan tumpuan dengan penuh semangat. Tak kala dia Rasul sallallahu alaihi wasallam ini belajar dengan Jibril alaihissalam. Excitednya Nabi, fokusnya Nabi, concentrate-nya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana dia berguru dengan Jibril alaihissalam. Begitu juga dengan nabi-nabi yang lain ditunjukkan oleh Nabi Musa alaihissalam ketika berguru dengan Nabi Khidir. Bersemangat bertanya, berinteraksi dengan Khidir itu, berhujah dan sebagainya dengan penuh semangat. Sampai Khidir pun wasap janggal dan ganjil dengan semangatnya Nabi Musa. Ditegur oleh Khidir, jangan duk tanya lagi. Dia tanya juga sebab semangat. Ini sifat Nabi-Nabi. Sifat Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam. Nabi kita dengan Jibril dalam peristiwa Israk dan Mi'raj. Bagaimana kita melihat Nabi kita Muhammad begitu fokus dan konsentrate dengan maklumat-maklumat ilmu yang diberikan oleh Jibril alaihi salam. Dan Nabi SAW menunjukkan minat yang dan gemak terhadap segala info yang disampaikan oleh Jibril alaihissalam. Maka tuan-tuan, yang kedua ialah keampunan Allah Subhanahu wa taala. Kita kena gemak kepada keampunan. Keampunan Allah ni maghfirah. Apa saja yang kita buat di atas muka dunia ini, harapan kita agar Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun yang telah diampunkan dosa-dosanya, yang telah disebutkan secara teks rasmi di dalam Suratul Fath, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah mengampunkan dosamu dulu, kini dan selamanya. Itu dia tuan-tuan. Tapi apa Nabi buat? Nabi masih lagi tamak dengan keampunan. Walaupun telah dijamin dengan maksum, terpelihara daripada dosa, tapi Nabi masih beristighfar. Setiap hari tak kurang 100 kali. Beristighfar, riwayat yang lain kata, tak kurang sehari semalam 70 kali. Tamaknya dia kepada keampunan menunjukkan kepada kita Nabi SAW walaupun telah diampun oleh Allah, masih tidak merasa puas, masih cari lagi, masih tuntut lagi ampunan dari Allah. Walaupun telah terjamin terpelihara daripada dosa itu dan telah pun ditekskan secara rasmi di dalam Al-Quran, Nabi sudah diampunkan dosa-dosanya, tetapi masih duk minta ampun lagi. Ini satu contoh bagaimana tamaknya Nabi di dalam keampunan Allah Subhanahu Wa Taala, menunjukkan kepada kita tamak yang terpuji ialah tamak kepada keampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak boleh rasa puas dengan keampunan. Kena cari. Selagi nyawa dikandung badan, pemburuan kita, hunting kita ialah menghunting keampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah, kadang-kadang ni dia hunting macam-macam. Hunting baju, hunting makanan. Nah, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang kena kita buru ialah memburu keampunan Allah itu senantiasa di dalam diri kita. Nabi buat tuan-tuan, dia dapat keampunan dari Allah dulu, kini dan selamanya. Tapi dia tunjuk kat kita istighfar tak pernah tinggal. Dia tunjuk kat kita tuan-tuan, antaranya ialah dia melirik mengarang Sayyidul Istighfar, penghulu segala istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dia buat apa pun tuan-tuan tengok macam Nabi ni tuan-tuan, tak ada dosa apa, tapi duk rasa diri masih banyak dosa. Kita hak dosa banyak ni, duk rasa bersih, bajet suci, bajet baik. Dia hak bersih, hak suci, duk berasa diri macam berdosa banyak. Allahu Akbar. Ha ni tuan-tuan, satu contoh kita. Rajin main mengaji, rajin main duk bersedekah, berbuat kebajikan, tolong orang sana dan sini. Bukan sebab kita baik, sebab kita banyak dosa lah. Itulah kena rajin sedekah. Bukan kerana aku kaya, bukan kerana aku senang, bukan kerana aku hebat, tapi kerana aku dosa banyak, aku kena sedekah banyak. Aku dosa banyak lagi, aku kena buat kebajikan lagi. Aku kena buat tolong orang sana sini sebab aku dosa banyak. Ha tu, kita kena basickan niat kita buat kerja amal kebajikan ini bukan kerana kita hebat, tapi kerana kita banyak dosa. Aku dosa banyak. Sebab itulah baru tak riak. Sebab itulah tuan-tuan baru dia tak jadi megah, sombong, takabur. Sebab kita sedang diri kita ni pendosa. Hak duk jadi belagak tuan-tuan. Dia bagi bantuan, dia berasa dia hebat. Dia berasa dia mulia. Dia tak tahu dia berlumpur dengan lumpur dosa. Dia tak sedar diri. Sedekah dia Tuhan tak terima. Tapi kalau dia bagi dengan semangat, aku ni nak dapat keampunan dari Allah. Itulah pasalnya aku ni duk rajin main masjid. Itulah pasal. Bukan aku baik. Aku dosa banyak lah tu. Pasal itulah aku duk main masjid ni. Ni aku duk main dengar kuliah ni. Ustaz duk beletiak kat aku tiap-tiap pagi, maghrib pagi, subuh dan maghrib. Pasal apa? Pasal aku dosa banyak. Aku berharap Allah ampun dosa aku. Dengan aku duduk main dalam majlis ilmu tu, Allah Ta'ala jatuh kasih kepadaku. Lalu dia pun ampunkan dosa-dosaku. Ini hang duduk sedekah banyak. Pasal apa? Pasal aku dosa banyak. Sebab tu aku nak Allah ampun dosaku. Tu tuan-tuan. Betulkan minda kita. Mindset kita. Selama ni, bila kita buat baik, kita rasa kita mulia. Kita rasa kita hebat. Ubah kita buat baik. Kerana kita dosa banyak. Tu baru betul. Ni tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Jadi kelupuk lah atas dunia ni, Tuhan bagi nyawa kat kita. Sari demi sari. Ingatlah perjuangan untuk cuci dosa. Hari ini Allah panjang umur kita. Sambung nyawa kita. Niatlah, ya Allah, aku nak jadi umurku hari ini, usiaku hari ini untuk memburu keampunan-Mu, ya Allah. Aku nak pergi umrah kerana aku nak memburu keampunan-Mu, ya Allah. Aku dosa banyak, ya Allah. Bukan nak pergi duk riak megah, takabur, boleh pikrab. Tak. Aku pikrab umrah sebab aku dosa banyak. Aku nak pergi bagi Allah ampun dosaku. Nah. Baru dia tak main riak tu. Tapi kalau tak betul lah cara mindset kita tu, maka yang tu yang jadi rugi di dalam beramal. Makin beramal, makin bongkak. Orang makin beramal, makin merendah. Makin main masjid, makin samsing. Bukan makin main masjid, makin rendah diri. Sebab tak betul. Basic amalan kita tu tak dibaskan pada tempatnya. Ini nak bagi tahu kat kita semua tuan-tuan, supaya kita baskan amalan. Apa ustaz kata kelupuk kita hari-hari, apa jua gerak kerja kita, kerja buat kita hari-hari, rutin harian kita, tak boleh lari daripada matlamat untuk mendapat keampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita baca Quran, kita wirid tadi. Matlamat dia pada aku nak Allah bersihkan segala dosa-dosaku. Buh duit dalam tabung. Aku nak Allah ampun. Dosaku banyak. Coba tengok buat gitu, tengok tuan-tuan. Merendah. Kita merendah. Yang tu sebab untuk kita dapat ampunan dari Allah SWT. Boleh anak? Itu mukadimah. Jadi dekat tu mukadimah. Kita nak baca kitab kita. Bismillah. Kita ada pegang kitab tafsir Ya ayyuhal lazina amanu. Tafsir Ya ayyuhal lazina amanu. Dan kita sampai kepada ayat yang ke-7. Ya ayyuhal lazina amanu yang ke-7 yang duduk di dalam suratul Baqarah. Surah lembu betina. Nah. Iaitu ayat berkaitan dengan infak. Ni infak. Pasal apa infak? Pasal dosa banyak. Nak bagi Allah ampun dosa dengan cara kita infak harta kita tu. Sebab Nabi pun kata bersedekah dapat memadamkan dosa. As-sadaqatu tudfi'u ghadaba rabb. Sedekah dapat memadamkan kemurkaan Tuhan kita kepada kita. Mudah-mudahan rajin sedekah itu Allah padam murka dia daripada kita. Lepas tu tuan-tuan, bulan Ramadan, bulan infak, pakat bobot nak buat kebajikan. Elok untuk padam dosa kita. Pakat ambil slot-slot tajaan buka puasa. Berebut kadang sampai takdan kat orang lain. Dia nak ambil banyak, 4-5 hari dia ambil, kadang dia ambil sebulan. Duit banyak. Nak buat apa? Cari pengampunan Allah lah dengan duit Allah bagi tu. Maka tuan-tuan, pakat berlomba untuk bersihkan diri daripada dosa. Kalau berasa cuci, bersih, tak apalah, tak guna buat apa. Ramadan masuk, tak payah duk berinfak apa. Aku dah cuci dah, aku dah bersih dah, tak guna buat apa. Hampa yang kena buat, aku tak apa. Tak boleh. Kita semua pendosa. Kena berebut, kena berlomba untuk buat infak. Terutamanya bulan Ramadan. Taja orang buka puasa. Sponsor orang buka puasa ini. Masya Allah. Pahala yang bukan saja pahala. Dapat ampunan dosa daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bulan Ramadan. Bulan untuk kita cuci bersih diri kita daripada noda dan dosa. Akhirnya kita keluar sebagai manusia yang bersih daripada dosa dan noda. Namanya fitrah. Fitrah itu bersih. Raya fitrah, raya fitri. Maknanya kita kembali bersih. Maka tuan-tuan, program dalam bulan Ramadan itu antaranya yang membersihkan kita daripada dosa ialah program infak, program sedekah harta benda yang Tuhan bagi kat kita. Untuk jalannya, dengan kita infak pada jalannya itu, dia pun bersihkan noda-noda kita, dosa-dosa kita insya-Allah. 254 tuan-tuan, surah Al-Baqarah. Ayat 254. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum. أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Wahai orang-orang yang beriman, belanjakanlah, infakkanlah di jalan Allah sebahagian dari rezeki yang telah diberikan kepadamu sebelum datang hari yang pada hari itu tiada lagi jual beli, tiada lagi persahabatan yang akrab, dan tiada lagi syafaat. Dan orang-orang kafir itulah orang-orang yang zalim. Ha, tu maksud dia Tuhan perintah kat kita, suruh buat kebajikan, suruh infak, suruh welfare kepada manusia ini, kepada orang susah, pada siapa yang memerlukanlah. Buat. Allah kata, sebelum sampai hari di mana hari kiamat lah, hari akhirat. Tak guna lagi segala jual beli. Tak guna lagi segala kawan karib yang rapat tak boleh tolong kita. Dan tak boleh syafaat lagi. Tak boleh nak bagi tolong, pertolongan lagi. Diri kita sendirilah. Semua pakat tak mau bagi tolongan kepada kita. Semua pakat lari daripada kita. Ha, jadi sebelum sampai hari itu, Allah kata sedekah, infak banyak-banyak. Dan dah mati dah, tak boleh dah nak harap anak kita nak buat cepat jadi harta daripada jadi pusaka. Hak kita tinggal, semua ada waris dia, ada bahagian-bahagian dia. Ha, jadi tuan-tuan, jadi hak daripada. Bila jadi hak mereka, tak tentu lagi mereka nak buat kat kita kebajikan. Belum tentu lagi mereka nak ingat kat kita, nak buat pahala hantar kat kita. Nah, ada yang dapat joli katak. Nah, tak ingat kat pak dia. Tak ingat nak buat kebajikan, pahala untuk pak dia. Jadi sebelum sampai hari tersebut, maka Allah kata buatlah siap-siap sebagai bekalan kamu untuk menghadapi kematian, menghadapi alam akhirat, membangunkan kehidupan alam barzah kamu dengan kamu infak harta benda kamu pada jalan Allah. Maka tuan-tuan, hari ini kita nak bincang tentang kufur. Allah sebut wal kafiruna humul zalimun, dan orang kafir itulah orang yang zalim. Jadi apa maksud ayat di hujung ayat 254 ni? Pas pada Allah Ta'ala suruh kita infak, Allah tutup dengan orang kafir itu orang yang zalim. Ai, mai kok mana ni? Awal dia suruh infak, ditutup dengan kafir. Kafir itu orang yang zalim. Ai, apa kena mengena dengan infak tu? Rupa-rupanya kufur nikmat. Bila kita tak infak, nikmat dia bagi kat kita banyak, kita tak share, kita tak kongsi, kita kedekut, hidung masin, tangkai jerin. Maka tuan-tuan, Allah Ta'ala kata itulah orang yang kufur dengan nikmat yang aku berikan kepadanya. Padahal kalau dia bagi, dia infak, la azidannakum, aku akan tambah lagi kepadanya. Tapi dia kedekut, la inna azabi la syadid. Itu maksud kufur. Allah sebut dah, sebab tak percaya dengan janjiku. Tu maksud kufur di hujung ayat 254 tu. Bukan maksud kufur akidah tu. Pasal dia panggil orang lain yang beriman, ya ayyuhal lazina amanu, kan dia awal ayat tu. Ditutup dengan ayat kafir. Maksudnya Allah nak singgung kita, nak bagi tahu yang tak berterima kasih, kufur dengan nikmat aku. Walaupun dia itu beriman, tapi tak sempurna iman. Dia duk berasa tak yakin dengan jaminan, janji-janji aku. Maka dia tak mau juga infak. Dia malas juga, dia kedekut juga, dia bakhil juga. Dia tak mau bagi juga. Walaupun aku duk habaq kata dalam Quran, aku habaq kata siapa infak tak rugi, aku bagi balik. Tapi tak yakin. Duk wah-wah juga. Bila wah-wah tu, jadi tak berasa nak bagi kepada orang yang memerlukan. Berasa sayang nak infak, berasa macam berat nak bagi. Ha? Ini tuan-tuan, Itulah maksud kufur dalam ayat tu. Wal kafiruna humuz zalimun. Maksudnya kufur agama berarti derhaka dengan syariat Allah Ta'ala. Tak buat kufur nikmat tu bila kita tak buat apa Tuhan suruh tu. Bukan kufur akidah, kufur nikmat dia panggil. Bahkan tidak mau melaksanakan seluruh perintah syariat, itu pun kufur juga. Tak mau buat semua perintah-perintah Allah, selektif pilih nah? Yang dia kenan dia buat, hak tak kenan dia tak mau. Hak jenis-jenis, kadang dia jenis kedekut. Bila jenis kedekut buat infak ni, dia buat alik, dia buat lalai, buat tak berapa nak sambut sangat cerita bab-bab infak ni, bab-bab sedekah ni, dia berat. Dia tak berapa nak dengar sangat. Dia tak berapa nak layan sangat. Tu bermakna dia tidak sepenuhnya nak menyerah diri. Dia ada pilih pula. Kenapa? Yahudi macam tu. Nasrani pun macam tu. Dia faham mana cocok dengan jiwa mereka, mereka buat. Yang mana mereka rasa tak kena dengan nafsu mereka, mereka tinggal. Kita tak mau begitu, kita orang beriman. Apa saja Tuhan perintah kita nak taat, kita nak patuh. Sami'na wa ata'na. Bukan sami'na wa asayna. Kami dengar tapi kami maksiat, kami derhaka. Bukan. Kita orang umat Muhammad, sami'na wa ata'na. Kami dengar, kami patuh. Nah? Sedangkan kufur nikmat tidak mengakui bahawa nikmat itu sebenarnya milik Allah. Itu punca dia kedekut tu. Dia duk rasa milik dia. Dia tak tahu kata tu juga milik Allah. Allah bagi dia pinjam sat saja. Sampai masa dia ambil, dia panggil balik, tinggal semua tu. Jadi orang lain punya. Nah? Tidak mensyukuri nikmat menyebabkan seseorang itu bila dia rasa dia punya, dia tak rasa Allah punya. Itulah punca dia menjadi tidak syukur kepada nikmat, tidak bersyukur kepada Allah. Nah, dan dia mulalah buat benda-benda yang tidak diredai Allah dengan nikmat tersebut. Maka dia guna nikmat tersebut buat maksiat. Dia pergi buat benda-benda yang Tuhan tak redha. Punca dia pasal apa? Kerana dia duk rasa harta dia, RM1 dia tu milik dia. Dia tak rasa ianya milik Allah. Badan kita, anggota kita, kita duk rasa kita punya. Tu berani buat maksiat. Tapi kalau kita rasa, ni tangan ni Allah punya, kaki ni Allah punya, kemaluan ni Allah yang punya, bukan kita yang punya. Tak berani nak buat maksiat. Yang duk berani pergi duk mencalai sana, mencalai sini. Pergi duk sondai sana, sondai sini tu. Sebab kerana duk rasa hak dia punya. Dia tak rasa itu Allah yang punya amanah, yang perlu dijaga, yang perlu dipelihara, yang mana Allah nak tanya, hang buat apa dengan tangan? Hang buat apa dengan kaki hang? Hang buat apa dengan jari hang yang dia pergi tulis fitnah, hasud dan sebagainya. Maka tuan-tuan, bila rasa kita punya itulah yang menyebab kita jadi derhaka. Tapi kalau kita sedar diri, bukanku yang punya, Allah yang punya. Lagu Iwan kata, semua Allah yang punya. Tiada yang kita punya, semua Allah yang punya. Oh, lagu dendut dia sonok kat tuan-tuan. Dulu denduk dia dengan Amelina lagu Merapu. Lah dia tak merapu dah. Dia buat lagu yang bagus dah. Yang tak merapu. Dulu merapu. Lagu cinta. Aku cinta dia. Tu. Lagu dia dulu. Lagu cinta pula dah. Lah dia bagus dah. Lah dia cerita bak bagus-bagus. Bak tazkirah. Bersolatlah kita. Bersolat. Syok tak lagu dia tuan-tuan. Macam Hindustan. Tak Hindustan. Nah? Nah? Semua Allah yang punya. Dia kata dia tazkirah hak kita duk Macam ni tu dalam lagu seni. Dia berdakwah dengan cara, ustaz berdakwah dengan ceramah. Dia berdakwah dengan lagu, menyanyi bagus tak? Nah, semua Allah yang punya. Tiada yang kita punya, semua Allah. Nah, bila tak sedar diri kata Allah yang punya itulah menyebabkan mereka kufur nikmat. Menyebabkan manusia berani untuk kufur nikmat. Sebab apa dia berani kufur nikmat Allah itu? Sebab dia rasa dialah pemilik kepada nikmat itu, sedangkan nikmat-nikmat itu adalah milik Allah. Kita hanya pinjam saja. Dia bagi kita nak test kita saja. Dia nak tengok kita macam mana perangai kita, macam mana sikap kita bila diberikan dengan nikmat tu. Sama ada kita nak jadi kera dapat bunga ke, ataupun kita nak manfaatkan nikmat-nikmat itu untuk menyelamatkan diri kita. Nikmat dia bagi tu adalah untuk kita guna menyelamatkan diri kita, bukan untuk kita berpoya-poya sehingga kita dihumban dalam neraka. Dia bagi kat kita nikmat, dia suruh kita guna nikmat itu membebaskan diri daripada kemurkaan dia. Nah, tu kalau orang yang tahu asas tujuan Allah buat dia atas dunia ni. Allah nak test, nak uji aku. Itu yang Sulaiman berjaya tu. Sulaiman tu, Nabi Sulaiman tu, dia berjaya pasal tu. Dia sedar diri. Dia dapat cukup hebat. Tuan-tuan, oi, tak ada orang boleh kaya tera dia. Tera Sulaiman tak ada siapa lah. Hak kita kaya tu stik kuku dia ya. Nah, dia kaya sungguh. Tapi saya tengok dia merendah diri. Merintah jin, merintah binatang. Iperit pun nak turun tunduk kat dia. Buat bangunan tak gaduh, panggil bangla, panggil jin dia. Tuan-tuan, tak gaduh panggil Indonesia buat bangunan. Dia boleh, tuan-tuan, dia panggil jin suruh buat bangunan hebat-hebat ni. Macam-macam masjid ni, tengok-tengok siap ya. Tak nampak pun orang buat kerja. Tidak gaduh melilau sana melilau sini. Kita pun tengok lemah perut. Ni tengok-tengok siap. Tu jin. Jin tunduk kat dia. Orang kita dulu ustaz kata hak duk belah hantu raya. Tengok-tengok tuan-tuan, hutan habis tebang. Siapa tebang? Dia kata aku apa khadam dia. Hantu raya. Tak gaduh pakai browser. Tak gaduh pakai backhoe apa tak payah. Dia guna hantu raya, teknologi. Tu teknologi orang dulu, jangan bermain. Tak gaduh pakai anjing gad tak payah. Hantu raya dia tunggu dusun. Orang duk tengok tu dia nampak Pak Haji tu duk kutip terian. Padahal Pak Haji duk di rumah. Tu siapa duk kutip terian? Khadam dia. Hantu raya dia. Kita hantu raya. Hantu pun raya. Punya gila raya orang Melayu tuan-tuan. Hantu pun dia raya. Ni tuan-tuan ni baju raya belilah ni. Syakban ni, raya siap lah. Rejab beli baju raya. Punya dengan raya, tuan-tuan jangan duk buat main dengan orang Melayu. Dia mengamuk kalau tak boleh raya. Dia semua dia nak raya. Maka tuan-tuan, hantu pun dirayakannya juga. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, tu cerita. Bagaimana orang yang boleh mentadbir, mengurus bukan takat di bawah kekuasaan dia manusia saja. Jin, tapi dia merendah diri. Allah Ta'ala bagi dia, syukur. Dia kata, aku dapat semua ni, Allah nak test aku, Allah nak uji aku. Sama ada aku ni bersyukur, ataupun aku ni kufur. Dia sedar diri, dia syukur. Tapi kalau dia lupa diri, dia kufur. Macam Qarun. Qarun bukan boleh terang mana pun. Allah bagi sikit dia. Takat-takat dunia dan manusia saja, bukan jin pun. Jin bukan tunduk kat dia pun. Tapi dia punya action tu, dia punya belagak tu, sampai Tuhan berjam dalam tanah, masuk dalam tanah. Sulaiman tuan-tuan, kaya tidak terhingga, menguasai raja yang cukup great, yang cukup agung. Tapi tuan-tuan, dia tidak sombong, dia sedak diri. Allah nak uji aku sama ada aku syukur ataupun aku kufur. Hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Ini semua limpahan dari Tuhanku, bukan aku punya ni. Limpahan kurnia Allah kepadaku untuk aku diuji sama ada aku ini jadi hamba syukur ataupun aku ini jadi hamba yang kufur. Tu tuan-tuan, sebab itulah kita dapat nikmat disuruh sebut yang tu. Kalam Nabi Sulaiman tu nak bagi kita sedar diri. Hadza min fadli rabbi. Jawab yang tu. Ini semua kurniaan daripada Tuhanku, bukan aku punya. Ini semua dari limpahan kemurahan Tuhanku. Dia yang murah bagi kat aku, pemurah dia kepada aku. Allah, nah. Tu semua dia betul minda kita tu. Bukan saja-saja nak bagi betul mindset kita. Nah, dan mindset salah, cara fikir salah. Nah, itulah Tuhan bagi Quran kat kita tu. Nak betulkan mindset kita tu. Bagi betul cara fikir kita. Cara fikir salah, cara bertindak pun salah. Cara fikir salah, niat pun salah. Dia kena betul cara fikir dulu baru semua tu betul. Ha? Ha, tu penting kita fikrah ni. Nah, fikrah ni. Ni negara kita lah ni, negara madani, negara yang ada fikrah sikit. Dibawa untuk arah kita kepada pemikiran yang betul. Betul balik mindset kita yang tak betul. Hak duk perangai berdui tu tinggal lah. Ambil perangai yang madani, yang bertamadun. Nah, perangai berdui tu tak boleh lah. Berdui ni perangai apa? Perangai yang tak ada civilization. Perangai hulu tu. Perangai yang orang kata orang tak ada tamadun tu. Ha tu. Tu kena ditinggalkan. Kerana Nabi bawa perubahan perangai. Bukan merubah bangunan infrastruktur saja. Tapi dia ubah perangai sama. Infrastruktur world class. Tapi perangai low class. Tak ada makna. Moden. Tapi duk tinggal selelak bercamuk juga. Di tandas. Masalah tandas tu pun duk badui lagi. Tak jadi orang bertamadun lagi. Nak cuci najis dia pun duk perangai badui lagi. Berak tak erti nak cuci. Itu badui tuan-tuan. Tapi oleh kerana tak tamadun. Dia tak tahu. Dia masalah bab tu pun tak lepas lagi. Sedangkan agama kita bawa benda tu lama istinja. Diajak kita macam mana batunya dengan apanya semua. Patut settle. Nabi bawa ubah perangai kita. Barulah bangunan tak terang mana pun infrastrukturnya bukannya world class. Tapi perangai world class. Maka tuan-tuan. Tak moden terang mana pun. Tapi cuci. Bersih, merlip, shining, no? Tu dia tuan-tuan, tu cerita dia. Maka di dalam bab ni kufur ni, hantu nak abang kata bahawasanya kufur yang dimaksudkan dalam ayat ini dikaitkan dengan infak ialah kufur nikmat. Orang yang tak sedap kata Allah punya, dia duk rasa dia punya. Itulah yang menyebab dia berat nak infak tangan dia. Orang kata apa? Berat tangan untuk nak bagi, nak hulurkan bantuan. Yang kelak nanti, dia yang rugi. Bukan Allah yang rugi. Kelak nanti, dia yang menyesai. Bukan Allah yang menyesai. Sebab Allah kata, aku bagi dah kat hang. Tapi hang tak guna pada jalanku. Aku tak boleh bagi pahala lah. Tujuan aku bagi tu nak suruh hang buat pahala. Nak suruh hang padam dosa. Tapi hang tak ambil manfaat itu. Tak ambil faedah itu. Tak ambil kesempatan dan ruang dan peluang yang aku bagi kepada kamu itu. Ha, jadilah kamu orang yang kufur. Maka tuan-tuan, Imam Fakhr al-Razi menyatakan tafsir dia Al-Kabir. Ustaz beli tuan-tuan tafsir Fakhr al-Razi ni penuh dari dalam mari. Tuan-tuan, ya besar sungguh tafsir dia tuan-tuan, penuh rak. Rak hak lapis tu semua dia punya lah tafsir Fakhr al-Razi. Dia Imam Fakhr al-Din al-Razi nama dia. Dia kata dia ni ada mirip nak Mu'tazilah sikit. Sebab dia zaman tu, zaman Ma'mun, Harun al-Rashid, mereka terpengaruh masa tu Mu'tazilah. Pahaman dia. Kita mengaji bab fikrah ni. Fikrah, pemahaman. Sebab tu dia jadi mazhab tu. Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, apa lagi, banyak lagi. Maka tuan-tuan, baca kitab tak ada apa hak jenis boleh kita ambil lah. Dia tak masuk dalam bab-bab akidah apa tu, tak apa. Ni dalam bab-bab dia hurai berkaitan dengan penolong kita pada hari kiamat. Dia hurai apa dia yang boleh tolong kita di hari kiamat ni, syafaat tu apa yang boleh bagi pertolongan kepada kita, dan apa pun faktor-faktor yang menyebabkan kita tidak boleh mendapat pertolongan. Di antaranya dia kata sebab likulli mri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Pasal orang sibuk dengan diri masing-masing, tak dan nak fikir orang lain. Itulah sebabnya Allah Ta'ala kata sampai hari kiamat tak ada siapa lagi boleh tolong. Pasal apa? Hak baik dengan kita pun dia tak mau dah pandang kita, tengok kita. Sebab diri dia pun tak lepas. Dia nak tolong kita macam mana? Diri aku pun tak tentu lagi ni. Aku nak lepas diri aku dulu. Tuan-tuan ni. Itulah sebabnya Allah sebut, lepas pada kafir, lepas pada sebelum kafir itu Allah sebut dua benda. Sebelum datang hari yang tiada jual beli, sebelum datang hari yang mana tidak ada padanya rakan karib, sahabat karib, dan sebelum datang hari yang padanya tiada lagi syafaat, pertolongan. Itu punca dia. Yang kedua, kerana apa orang tak mau tolong? Walaupun kenai, ni anak aku ni, ni suami aku, ni isteri aku, kenai, tapi tak mau tolong. Sebab apa? Sebab yang kedua, kerana takut yang amat sangat. Hal nombor satu tadi, sebab masing-masing nak selamat diri masing-masing. Itu yang pertama. Yang kedua, kerana takut yang amat sangat menguasai jiwa setiap orang sampai dia tak dan nak fikir orang lain. Dia takut diri dia sendiri juga. Maka itu disebutkan dalam surah Hajj. Imam Fakhr al-Razi dia buat mai ayat dalam surah Hajj sebagai dalil yang menyatakan orang tak mau tolong orang lain ni sebab takut. Ayat surah Al-Hajj ayat 2. Yauma tarawunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tarannasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi syadid. Ketika mereka melihat kegoncangan itu, lalailah semua wanita yang menyusukan anaknya dari anak yang disusuinya, dan gugurlah kandungan segala wanita yang hamil. Dan kamu lihat manusia dalam keadaan mabuk, padahal mereka tidak mabuk, tetapi azab Allah yang amat pedih. Itu maksud dia. Dia kata yang jadi lalai habis anak pun Allah kata ditinggalkan. Seorang ibu yang duduk tengah menyusu anak ni sayang kat anak lah kan. Tapi dia sanggup lepas kerana takut. Tak sedap. Kerana takut azab yang amat pedih. Macam orang mabuk. Hak duk mengandung pun disebut dalam ayat ni gugur bila tengok kegoncangan hari kiamat tu. Dahsyatnya bukit bukau berterbangan, gunung ganang berterbangan. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Yang ketiga, Sebab apa mereka tak mau tolong kita? Faktor yang ketiga, sebab apabila Allah turunkan siksa kerana kefasikan dan kekufuran, berarti kedua perkara tersebut menjadi sesuatu yang dibenci oleh Allah. So kita tak mau involve lah. Bila Allah siksa orang yang fasik, bila Allah siksa orang yang kufur, kita berlepas diri. Kita tak mau duk campur. Sebab kita tahu Allah benci. Kita tak mau hidup mengaku, "Hai, itu mak aku." Tak mau. Sebab kita tahu Allah benci. Allah tak suka. Jadi kita pun yang kenal pun buat-buat tak kenal. Takut Allah marah kita sekali. Ha, itulah. Macam tuan-tuan lah, bila takut kena marah, tuan lembu dia tak mengaku lembu dah. Padahal itu lembu dia tu. Tapi dia takut kena saman, dia buat tak tahu. Dia lalu tapi lembu tu orang tanya, "Lembu siapa ni?" "Eh, tak tahu dia tuan lembu siapa ni." Sebab dia mengaku, dia kena. Hang lepas lembu, berlaku aksiden, naya kereta orang, naya jiwa dan nyawa orang. Dia lalu tepi dia buat macam dia bukan tuan lembu tu. Padahal dia lah tuan lembu. Ha, macam tu lah orang ni. Bila Tuhan marah kepada seseorang yang dia kenal, anak dia agak, bini dia agak, dia buat-buat tak kenal. Pasal dia tahu kata aku hidup mengaku sekali, dengan aku sekali kena marah, dengan murka. Ha, tu nombor tiga. Kata Imam Fakhr al-Razi, mengapakah manusia tak mau tolong orang lain? Sebab orang yang kena seksa, kena fasik, kena kufur, mereka itu dibenci oleh Allah. Bila dibenci oleh Allah, kita yang kena ini pun tak mau terbalik sama. Tak mau terbabit sama. Jika demikian, maka Allah Ta'ala sangatlah membenci orang yang memiliki sifat dengan sifat kufur dan sifat fasik yang disebutkan Allah Ta'ala sekalian oleh Allah SWT. Ya. Jadi tuan-tuan, itulah dia kita ambil hari ini. Tiga punca orang tak mau tolong kita di akhirat esok. Itulah yang dapat dikeluarkan oleh Imam Fakhr al-Din al-Razi, sahibut tafsir al-kabir, pemilik tafsir yang besar, berjilid-jilid, 20 ke 30 jilid tak tahulah dia punya tafsir dia. Nah? Maka tuan-tuan, kita berhenti dekat tu. Kita sambung nanti insyaAllah dalam pertemuan kita akan datang bulan depan pula insyaAllah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.